Bagi memastikan kualiti hidup masyarakat dapat dipertingkat dengan menyeluruh, Kementerian Perpaduan Negara KPN serta Kementerian Perumahan dan Kerajaan Tempatan KPT bakal digerakkan program dasar komuniti negara. Menteri Perpaduan Negara Datuk Halimah Mohamad Saddiq memaklumkan kerjasama strategik itu dijangka ditandatangani minggu depan. Dalam kerjasama itu, pelbagai agenda bersifat komuniti bakal diwujudkan atau disusun semula. KPN juga dalam usaha menubuhkan lebih banyak komuniti rukun tetangga KRT yang berfungsi melindungi keselamatan komuniti selain menjadi pemimpin akar umbi bagi menyalurkan maklumat dan dasar kerajaan kepada masyarakat. Dalam pemilihan KRT untuk kali ini, kita letakkan syarat supaya ada penyertaan semua kaum. Penyertaan semua kaum ada 30% daripada jawatankuasa mesti terdiri daripada wanita, 30% mesti terdiri daripada usia 18 hingga 35 tahun orang muda dan lain-lain. Jadi banyak perubahan-perubahan baru yang kita lakukan untuk empower, memperkasakan lagi KRT itu. Dan supaya masyarakat lebih minat untuk menubuhkan KRT, menjadi ahli KRT dan menggerakkan agenda kerja di bawah KRT. KPN turut mengarahkan 8,830 KRT di seluruh negara termasuk Sabah dan Sarawak agar menjalankan kempen kefahaman vaksinasi bersama masyarakat. Setakat ini, lebih 40,000 ahli KRT telah mendaftar untuk menerima suntikan vaksin COVID-19. Beliau bercakap dalam sidang media selepas menghadiri program Jelajah Malaysia Prihatin bersama Persatuan Penduduk dan Kawasan Rukun Tetangga KRT Parlimen Ampang di Kelab Darul Ehsan, Selangor. Turut hadir Menteri Perumahan dan Kerajaan Tempatan, Datuk Zuraida Kamarudin.